Bukan air, satu jap. Santan kara 1 kilo. Bahan bumbu dia. Cili api 5 biji. Bawang besar 1 biji. Sedikit belacan. Kunyit hidup 1 inci setengah. Serai titik 3 batang. Santan dah cukup masak. Kita masukkan carrot sebanyak 2 batang. Yang telah pun dibasuh bersih. Masukkan tempe. Kesemua bahan dah pun dibasuh bersih. Sebanyak tempe sebanyak 2 bungkus. Tahu putih sebanyak 3 keping. Pucuk tahu dan suhun telah pun dibasuh bersih. Direndam dulu. Suhun sebanyak sebungkus dalam RM2. Pucuk tahu RM5. Masukkan daun kunyit. Daun kunyit basah dah habis. Opa gunakan daun kunyit kering untuk menaikkan lagi aroma rasa kuah dia tu. Masukkan kobis. Kobis lebih kurang 150 gram. Bunga kobis lebih kurang 500 gram. Kacang panjang 200 gram. Kalau suka kawan-kawan boleh juga tambahkan sengkuang. Garam secukup rasa. Sedikit lada hidup. Opah nak blender kulit udang ni, nak ambil air dia. Boleh tambahkan cube ayam. Masukkan air kulit udang tadi. Dan masukkan isi udang. Lebih kurang 1 kilo. Dah siap dah kawan-kawan. Bolehlah kita sediakan telur rebus, sambal tumis ikan bilis ataupun sambal tumis udang pun boleh. Lepas tu kita sediakan nasi impit.